Tu sebab orang nu pulak, pula, nu mari pula. Kita tengok. Tu imam dia baca doa. Selepas zikir tahlil, biasanya tu imam profesional ni dia akan biarkan 5 minit sebelum buka tu sebab nak susu, so, nak masuk, nak ni ni. Jadi mereka pun duduk dalam bekas masa-masa masa. duduk pakai talang je. 4 orang, 5 orang setalam. Apa dia buat? Bila sudah ni, berong cakap, berburu cakap, ni cakap, cakap riuh. Riuh Rio tu, Automatik berhenti bila tu, bila kata, ah, ah, baru muka Allah, ah senyap. Bila senyap tu, bunyi sudu dah ting-tang, ting-tang, ting-tang. Hak kaki cakap tu dah cakap langsung. Tuan-tuan, ha? kalau tuan-tuan berhenti macam tu lah dulu. Dulu lah. ha. Huh. Kalau boleh, pinggang tu, pinggang tu dia makan, letak eh, dulu seller. Jadi, dia letak depan mulut. Kita. Orang tak cakap, mu cakap banyak. Orang tak cakap, oh, senyap. Macam mana? Suasana tu, kadang-kadang suka kita tengok. Mereka, ya. Maknanya, tu lapar. Mana ada. Sehingga tu bila selesai azam, baru boleh makan. Saya rasa kalau buat undang-undang macam tu, Rama tu bila mati kena cekik. <tuk> Lambat kau bila apa mungkin tarik panjang sangat. Eh, cepat. <tuk> dah nak sudah cepat. Dah. Bagi dia dia tak kisah mu muazang nanti gejang pun aku akan. <tuk> tuan tuan tengok hikmah tu harus suruh makan cepat. Tak ada apa. Sebab apa kita makan cepat? lapar lapar ni jangan main tuan-tuan. Kerana itu seorang ahli tasawuf bila ditanya kepadanya kenapa Allah taala wajibkan kita puasa puasa ramadan Jawapannya banyak tuan-tuan. Kerana hukum Islam. Kerana kita orang Islam. Kerana kita cukup syarat akibali dan ni kena puasa. Kerana kita tidak dalam haid nifas. Kerana kita bukan musafir. Kerana kita bukan orang sakit. Itu semua mewajibkan puasa. Betul? Betul. Tapi antara jawapan dia, dia kata apa? Liuji al-ghanai. Tujuannya ialah untuk melaparkan orang kaya. Kalau kita perhati mana-mana tempat di Malaysia. Sini buat Jumaat tak? Buat. Kita akan perhati pada bulan Ramadan, derma orang naik berbanding bulan lain. Orang jamu orang Beri makan orang Bulan Ramadhan lagi tinggi daripada bulan lain Sebab Hak tinggi tu kerana orang kaya Tuan-tuan tahu Antara orang yang paling bahagia Kedatangan bulan Ramadhan Rumah anak-anak yatim Dan tahfiz Quran Ni saya tak cakap sini lah Saya cakap Kuala Lumpur Tukang jaga tu namanya Haji Mak contohnya. Assalamualaikum Ji. Waalaikumsalam. siapa dia? Ni saya ni. Haji Loh. Orang panggil Ustaz Loh. Oh Ustaz ada apa? Haji Mak Gini lah ingat nak panggil anak-anak yatim kita ni. Saya nak ajamu sikit. Bila Ustaz? Dia tanya. Ustaz Loh bila? Tiga hari bulan. Allah minta maaf lah. Hilton je dah Hilton tu. Hotel Hilton je pun Okey, dah kalau Pak Pak Meridian Allah Lima, lima lagi tak boleh tu Saint Regis Allah. Enam, enam hotel tu biasa je Dia seri Malaysia Tapi saya baik lajuk daripada lama dah hari tu ah oh, tujuh pun tak boleh kata Tujuh tu kebetulan PN je pun rumah Lapak, oh lapan minta maaf lah, tak dapat. Tan Sri ada jepu. Dia tu memang penyumbang utama. 9 sembilan tak ada kak, Datuk Sri. Bangunan tu dia buat. Sepuluh, sepuluh. Akhir sekali bila? Malang raya. Allah. <tuh> Penuh. Full. Tuan-tuan, ha, bulan Ramadan. Kenapa? Kerana orang kaya bila rasa lapar. Dia lapar ni dia tak boleh tahu. Tahu saja lain Tapi rasa ni lain Dia sendiri salah <laughs> puasa Sebab tu kadang-kadang orang kaya kata Kalau lah puasa tu boleh beli Boleh beli maknanya uh, Tuhan beri dua syariat Sama ada nak bayar Ataupun nak puasa Ramai orang beli tu orang kaya Puluh ya aku berapa? Dua puluh aku ha? Nah tu boleh disenang <laughs> Jadi dia makan tu jalan Mudah bayar <laughs> Siapa tahap tu sebab manusia tak suka lapar. Jadi dalam nas ni yang kita baca yang ketiga, Allah hiasi syurga setiap malam. Setiap hari. Hiasi syurga setiap hari sebahagian daripada gambaran tarikan kepada orang-orang Islam yang berpuasa yang sanggup menahan lapar dan perkara yang tak boleh dilakukan ketika berpuasa semata-mata rindu kepada syurga Allah nak masuk syurga Allah dan di sini menjadi nas dan dalil bahawa syurga sudah ada sekarang ada? Faham Mu'tazilah kata syurga tak ada lagi sebab orang tak boleh masuk lagi. Jadi buat benda sia-sia nak apa? Jawab kita tidak. Nas menyebut hadis sahih riwayat Bukhari dan lain lagi. Sabda Rasulullah, perman Allah maknanya hadis kursi. A'datu li'ibadiyah salihin ma la ra'at wa la uzunun sami'at wa la khatara ala kalbi basyar. Aku telah sediakan Aku telah Telah ni maknanya sudah ada lah Telah sediakan Pasten atau fa'lum madin Aku telah sediakan bagi hamba-hambaku yang salih Syurga tu sifat tak pernah dilihat oleh mata Tak pernah didengar oleh telinga Tak pernah dikelitah oleh hati Saya sedang buat buku tajuknya syurga InsyaAllah kalau ada umur panjang, tahu depan dia jemput sekali lagi kita bincang buat syurga saja. Dia jadi tebal ni mungkin 3 jilid ataupun 2 jilid. Dalam bikinan. Oh, menarik sungguh syurga tuan-tuan. Ah, memang menarik. Bila kita cuba tengok dari segi jalur ni gini, hebat Melaka. Hebat, hebat cita hurin, cita wildanun mukhalladun cita wasifah cita perempuan dunia yang masuk syurga cita tubuh ahli syurga cita cerita umur ahli syurga bahasa ahli syurga makanan ahli syurga minuman ahli syurga oh kemah nakal kalau tanya ada dak dalam syurga benda tak ada ada antaranya hospital tak ada dalam syurga buat kecemasan, ICU, <laughs> maka dia Orang Syurga siap belaka Orang Tua tak ada Orang Syurga, semua muda belaka ada dalam satu riwayat hadis seorang perempuan tua datang, Ya Allah doa lah hamba nak masuk syurga Nabi kata orang Tua tak layak masuk syurga, balik nangis Nabi kata, mari semudah, aku cakap tu tak salah Allah berfirman dalam surah Waqiah, Inna anshana hunna insha'a fajalna hunna abkara uruban atraba. Kami akan bangkitkan perempuan yang ahli syurga ni semua muda-muda belaka. Semua dara-dara belaka. Umurnya 30 33 tahun. Umur kata umur apa? Umur kemas. Apa dah ambil umur 18? 18 tu tubuh nampak comel dah tapi otak tu nampak dah berkemas lagi. Ah <guluh> banyak ni ni. Buat apa ambil 40, 40 slip di tu sikit belakang. Tak rugi. Tak rugi. Ya mulut ya kuat masa tu. Ya lemah dah. Ah tengok orang umur tu. Tengok anak kita bila umur dia 30 ke 33. Oh kemas. Kemat kemat. Eh, banyak cerita ni. Hak tu cerita kita cerita semula lah. Ni nombor nombor apa? Nombor 4. Nombor satu, muluk bau. nombor tiga, muluk bau seperti kasturi di sisi Allah. Nombor dua, Allah ampun dosa. Kita pergi lihat. Dia ke? Terus Nombor tiga, Allah subhanahu wa ta'ala hiasi syurga macam itu. Nombor empat, Nombor 4 wayus fadu fihi maradu maradatu syaitan fala yakhlisu fihi ila ma kanu yakhlisu ilaihi fi ghairihi Nombor 4 apa dia Nombor 4 ni ialah mereka ni syaitan-syaitan yang ganas dibelenggu tidak dibiarkan lepas seperti bulan lain selain bulan Ramadan syaitan ni tuan-tuan dia banyak dia ramai Boh dia kepala dia so satu namanya iblis iblis tu satu baik itu iblis ni orang tak jamak apa mana tak jamak tidak ada plural tak panggil abalis tapi iblis illa iblis abawastakbara wa kana minal kafirin tapi syaitan ni ada syaitin. Dia ada pelura dia. Syaitan, syaitin. Mana apa syaitan? Syaitan ni maknanya bak muda, jauh. Syaitan ni dia jauh daripada mendapat rahmat Allah. Bahkan dia dilanak oleh Allah. Wa inna alaika la'nati ila yaumidin. Sesungguhnya kamu, wahai iblis dan keturunan kamu akan dilanak oleh aku sampai hari kemudian. Cuma dalam nas ini berbeza dengan nas yang biasa kita dengar. Nas yang biasa kita dengar Allah Subhanahu wa taala Nabi kata: "Idza jaa Ramadhan futtihat abwaabul jannah wa ghulqat abwaabul nar wasuffidatis syayatin." Apabila datangnya Ramadan dibuka pintu-pintu syurga. Okey. Pintu syurga sepakat ulama kata ada 8. Tapi syurga ada berapa? Ada kata 2. Ada kata 4. Syurga lain, pintu lain. Hadis riwayat Bukhari. Nanti semua tu, tuan-tuan baca buku kami lah. Akan datang panjang cerita satu. Kita duk tu suka tujuh roh Gini, gini, gini. Yang tu kita bahas dah. Tentang Jannatul Naim, Jannatul Aden, Jannatul Firdaus ke apa ke seumpamanya. Adakah tu sifat ataupun apa. Itu semulalah. Bukan gelanggang sini nak bahas. Jadi dia kata pintu-pintu syurga dibuka. Dan pintu-pintu neraka ditutup. Tafsiran ada dua tafsir. Tafsiran literature zahir nas memang dibuka. Tafsiran yang kedua menyebabkan orang yang beribadah walaupun asalnya ahli neraka dia layak masuk syurga. Dan pintu rahmat Allah dibuka ditutup kemurkaan Allah dengan sebab dia ibadah dia minta ampun dan seumpamanya. Dan yang terakhir yang ketiga wasufidati syaitan ditambak di rantai. Tapi dalam nas yang kita baca tadi wasufidat atau watusfadu maradatu. Apa makna maradah? Maradah ni jing-jing yang ganah. Jadi jing ni ada dua, ada jenis hak toya, hak baik, nak bukan baik. Hak jadi selu aja. Ha, tuan Saya kadang-kadang selalu masuk masuk penjara masuk boleh keluarlah. jangan masuk eh, keluar susah saya pergi <S internet> cikamu ada orang kata baik nampak muka baik <gulakan> tapi ustaz yang main <gulakan> ah gitu ada je ni tapi ada ha ada baik jadi jin ni dalam nas ni yang kita baca ni disebut jin-jin yang maradah apa makna maradah maradatu syayatin dengan makna jin yang ganah Baik. Tapi dalam riwayat yang pertama yang kita baca tadi, tak kira dia kata, Wasul silati syayati. Baik. Orang tanya soalan. Ustaz, tak apalah. Jin ataupun syaitan-syaitan. Syaitan-syaitan ni kena tambah. Kena rantai. Tapi kenapa ada kita tengok orang tu tak puasa? Tua dah. Bukan musafir tak puas, Tapi tuan tak tahu. Dia ni gangster, ketua gangster, eh? ketua gangster. Gagoh ah. Ha? Bila dia beli nasi kedai Mak Long ke, Pak Mat ke, dia tengok pencegah maksiat, dia lari laju pada Kaluis lari. Dia tak lawan, jom kita gocoh sekali. <tong> dia takut. <tong> pencegah maksiat dia takut. Dia berasa salah. Oh, lari kuat saya. Ini dah, dah tahulah zaman ni. Kalau Lumpur sama dulu. Saya lari saya. Dia tak boleh ya? Dia berasa, dia, dia salah ke apa? Oh, maknanya bagi kita aib bulan Ramadan orang lelaki orang perempuan yang selamat daripada perkara menghalangkan ibadat puasa tak puasa aib nak makan depan orang ke ni ah pelik ni viral habis kita dia takut viral lebih takut pada Tuhan lah ni tuan-tuan maksudnya Orang tak akan buat macam tu Jadi soalan Kenapa bulan Ramadhan Syaitan-syaitan ditambak Diikat Dirantai Tapi maksiat berlaku juga Ada dua jawapan Jawapan yang pertama tuan-tuan Sebenarnya Kalau kita tengok peratusan maksiat di bulan Ramadan dengan bulan bukan Ramadan jauh beza. Ada dak kita gerang kat orang kita kata aku ni harap puasa kan dak aku pok Ada buah tu. Ada benteng. Kata ulama jawapan yang kedua yang ini sebenarnya kata dia kita kena faham syaitan-syaitan ini Bukan satu sahaja sebagai kejahatan Ada pak Nafsu? Lain Syaitan? Lain Godaan dunia? Lain Godaan rakan taulah, Lain Pak Orang tanya ulama apa beza antara godaan syaitan dengan godaan nafsu Jawapannya kata Syekh Syarawi Godaan syaitan lemah Godaan nafsu kuat kerana itu Allah sebut dalam Quran Inna kaidah Sesungguhnya tipu daya syaitan itu lemah Sedangkan godaan nafsu ni dia kuat Inna nafsa la ammaratum bisu tu bukan mana amarah Amarah dengan mana amat -ama menyuruh ke arah kejahatan Atau wazan fa'alah Bukan sekadar suruh Kalau suruh saja amirah tapi kalau kata ammarah a a ammarah ni maknanya fa'alah suruh-suruh sungguh. Lalu dia contoh. Dia kata godaan syaitan sebagai contoh dia suruh gizina. Jadi kita berzina. Walaiyaz billah lah. Mana orang tu berzina lah. Zina dia tak kira asal boleh berzina je. Ya? Tapi biasanya kalau godaan nafsu tak Dia nak zina dengan A tu je Orang lain tak nak zina Dia waktu je Itu je dulu Dia macam orang cinta lah Cinta ni tuan-tuan Dia bukan buta Dia buta, dia pekak, dia tuli, dia bisu Dia tak kira Sebab bila, bila orang cinta tu dia akan guna bahasa-bahasa sastra aras tinggi. Ha, dia kata, awaklah lelaki kiriman Tuhan kepada saya, Allah. Awaklah bidadari dari syurga yang diturunkan di sini. Ha, Allah. Allah. Pak ulang nikah cegah Ha, tak ada. <Glalaman> <Glalaman> Bahaya kadang-kadang wali'i hasbillah. Bahasa. Bahasa sebab itu kalau kita baca dalam sastra Arab ada perempuan namanya Laila. Orang panggil Laila Majnun. Laila ada orang gila, tergila-gila kepada Laila. Dia punya gilanya siapa tahu. Dia tengok rumah Laila tu. Dia kata apa? Ni bahasa orang jiwa-jiwa, jiwa jiwan Uhibbud jiwa -jiwa. dara lalidari. Walakin liman sakana bidhari Aku cinta rumah tu bukan kerana rumah tu Tapi aku cinta orang yang ada dalam rumah tu oh. Kemah bahasa <laughs> Keluarga dia marah lah Bila tengok Laila ni comel Kedok tengok tak comel Keluarga ni Nak tengok Dah anak ni Dah cinta kat Laila Tengok Laila Allah Munggok tak kena orang Semua pakat kata ni Jemaah Eh jemaah sepakat Tak comel mak Satu cerita Ya Allah Mungu. Mungu Cari mana Mak yang engau ni Orang yang angau ni yang engau ni Majenung ni Dia kata apa Dia tak jawab banyak Dia senyum Dia kata Kalaulah oh, Basa kalau lah mata saya ini diambil letak pada mata awak awak akan tengok macam saya tengok susah lah susah ha. ini nak cerita Tunya. jadi itu beza godaan nafsu lain godaan syaitan lain baik yang ketiga jawapan dalam syaitan ditambak ni kata ulama jawapannya begini dia macam ibarat anjing. Anjing kita ni anjing terlatih. Orang Arab dia ada bela anjing tujuan berburu. Dalam Quran pun ada sebut. Dia panggil Al-Kalbul Mu'allam. Memburu. Anjing yang terlatih ni dia ikut tuan dia. Dia tahu dah tuan dia ni suka arnak. Dia akan takak arnak. Dia ajar Ataupun takak burung, takak burung. Ataupun macam-macam uh, lah Kandau. Dia panggil pun mu'alam Dia buat guna untuk buku Tuan-tuan bayangkan Anji tu duduk dekat dengan tuan dia Satu hari tuan dia tu sakit perut Nak buang air kecil, buang air besar Tuan dia lari Tiba-tiba akan nak nita Anji tu pergi dah Anji tu akan pergi juga Dah biasa dah Macam begitu juga manusia Walaupun syaitan iblis dah suruh dia buat maksiat Dah terbiasa dah jadi kalau tak buat tak sedap. Sifu tak ada tak apa dah. Panda dah melepas diri. Ha, itulah perangnya dia sebut. Contoh. Baik tuan-tuan. Poin yang terakhir. Yang dinyatakan dalam hadis ini ialah. Itu yang keempat. Yang kelima dikata dia. Wa lahum fi akhir laylatin fi. Allah pasti ampun dosa pada orang-orang yang berpuasa dan beribadah setiap akhir malam. Setiap. Apa mana setiap? Mana setiap malam ya? Setiap akhir malam ada orang yang dapat keampunan di sisi Allah. Ampung ni tuan-tuan tekek -tuan, membawa ke syurga kepada kebaikan. Apa lagi? Sahabat terus bertanya. Ya Rasulullah, ahya lailatul qadar. bukan hak malam qadar tu lain pula. Hak tu pahala lain pula. Ni setiap malam je. Walakin al-amil innama yuwaffa ajruhu iza qada amalah. Maksudnya tidak tetapi orang yang beramal akan dibalas pahalanya apabila dia telah sempurna selesai amalan dia. Mana upah upah? muslesa bayar apa ya? Hari ini mu dah puasa, malam ni muslesa dah terawih, maka aku bayar kamu. Jadi lima ni. Nombor satu apa? Bau mulut seperti kasturi. Nombor dua, malaikat tu ampung dosa dia sehingga dia buka. Nombor tiga, syurga memanggil-manggil layak baginya masuk syurga, dihiasi syurga sedek kerana kesabaran dia. Nombor empat, iblis syaitan diikat ditambak. Nombor lima, setiap akhir malam akan berlaku keampunan baginya dan itu bukan malam letuk kadar, malam letuk kadar itu anugerah yang lain pula. Hadis ini menjelaskan kepada kita itulah kelebihannya. Ringkas cerita terakhir sekali apa kita nak buat Ramadhan. Nombor satu sekali tuan-tuan sebelum datang ni kita seboleh-bolehnya kita bertaubat istighfar banyak-banyak. Saya sebut Minhaj al-Abidin ila jannati Rabbil alamin karya Imam al-Ghazali. Ini kitab terakhir Imam Ghazali sebelum dia meninggal dunia 505 Hijrah. Kitab ni siap sekitar 504 Hijrah. Maknanya terakhir. Kalau Ihya Ulumuddin tu sebelum hari tu lagi, ni terakhir dah. Yang kedua kita juga boleh tengok Ibnu Athaillah Sekandari ni baru siap kitab kita. Ini kitab hikam. Tiga jilid. Menarik bagaimana dia asuh kita punya kehidupan kita supaya kita benar-benar dapat taat kepada Allah bersih hati kita tuan-tuan kalau boleh sembahyang fardu sentiasa berjemaah kalau boleh sekerak mungkin ke masjid ke surau dan sembahyang Terawih, sembahyang, witi, tahajud Kita boleh buat Dalam buku ni ada tujuh belah jenis solat-solat sunat Dan kita boleh baca satu persatu Fadilat kelebihannya Termasuk juga solat tasbih dan lain-lain lagi Kita buat tuan-tuan Ya ini kita jadi gelanggang Ramadan Untuk kita pastikan solat dengan sebaik-baiknya Apa lagi yang sepatut kita buat Kita kalau boleh mula rojok hukum hakam puasa dan saya syorkan juga masukkan dalam handset kita apps al inarah kita jawab lebih daripada 10200 soalan setiap hari kita ada jawab 2 3 2 3 ada jadi tuan-tuan boleh tengok macam-macam soalan berkenaan puasa dan kalau boleh kita nak tengok perangah-perangah tokoh-tokoh hebat seperti Imam Syafi'i, Imam Ahmad, Imam Abu Hanifah, Imam Malik. Puak-puak ni dia ibadat sungguh pada Tuhan. Kita pun nak ikut sejarah mereka. Antara perkara yang patut kita lakukan juga adalah kita kalau boleh baca sejarah orang-orang soleh seperti Syekh Rawi ini. Macam mana dia cerita masa dia Ramadan. Menarik kisah-kisah dia. Begitu juga kita nasihat anak-anak kita dalam bak belajar. Dan jangan lupa kita banyak berdoa pada Allah. Kerana bulan Ramadan ni kata Nabi da'watu saim inda fitrihilaturat. Doa orang yang berpuasa ketika berbuka tak ditolak. Dalam buku ni ada doa secara berjemaah. Kita baca doa anak isteri kita aminkan banyak kelebihan. Antaranya kita nak doa seperti kita nak supaya kita ni bebas hutang nak selamat daripada hutang ni insya Allah Allah bagi dan kita nak bina keluarga kita ambillah peluang bulan Ramadan menjadi baiti jannati rumahku syurgaku ajak anak isteri pergi ke masjid semayang terawih dan seumpamanya Alhamdulillah dan pada bulan Ramadan jangan sekali-kali kita abaikan satu acara yang baik namanya sedekah Nabi ditanya ayu sadaqati afdal apakah sedekah paling afdal Nabi jawab sadaqatun fi ramadhan sedekah bulan ramadhan saya sebut dalam buku keajaiban sedekah bukan fadilah ajaib sebab kisah banyak nak cerita satu persatu dan biarlah kita jadi orang yang pemurah Dalam buku ni cerita mereka lah pada pemurah Menunjukkan mereka begitu bersungguh-sungguh Mendambakan syurga Allah Saya rasa sekadar itulah yang dapat saya sampaikan pada malam ni Mudah-mudahan memberi manfaat kepada kita semua Aku lukau lihaza wa astagfirullah al-azim li walakum Mohon maaf bahasa yang saya guna tidak sesuai Allahumma faqihna fi din Allahumma barik lana fi sya'a وبلغنا رمضان